So buat untuk ber lagi banyak to explore, lagi banyak saya kena mengamuk. Tapi kalau dah belajar verbs, banyak boleh cakap. Jadi banyak boleh sembang. Nanti belum puasa, kan nak baca Quran. Nanti saya kasih homework. Homework maksudnya, kalau jumpa word, try jadikan dia question. Kalau kita dah ada chat group nanti, kita boleh dalam chat. Nanti? Baru tadi. Oh, baik. Kalau tak include I? Dah. Dah? Oh, okay. So, maknanya, kita boleh tanya question from situ. So, kita try lah. Dan daripada apa? Tak cari. Daripada tak buat apa langsung, maybe ada question nak tanya, nak cakap Arab. Dalam situ boleh cakap. Boleh latih. So, ni macam gambaran dia. Yes, Kak Sarah. How to differentiate male and female? Kata Andrew, ada female pun. Correct. Okay, bagus. Hari tu saya explain. Lepas tu akan ada. Okay, ada few things. Ada female punya tanda. Istab marbuta. Ada tak marbuta. Atau ada alif maksura. Macam ya, tapi tak ada titik. And another, saya tak sebut itu. Saya tak ada banyak. Tapi ini bagus kita dah tahu sikit-sikit kan. Another tanda is alif dan hamzah belakang dia. Ini semua female. Ini semua female. Female. Yes. Saya bagi contoh sekejap. Saya bagi contoh eh. Saya tak cakap pasal senang. Lagi clear kalau ada contoh. Kak Na. Student. Bahasa Arab apa? Murid-murid. Aywa. Dimizun lelaki-laki. Tim. Datun. Ini Datun. Ni student perempuan. Macam tadi kat kelas kita cakap kan kak, orang takkan tanya malaikat tu lelaki ke perempuan. Sebab kalau bukan lelaki bukan perempuan, jawapan tak ada. So, kalau letak marbuta, Malaika akan ikut spelling. Ikut spelling ni tak kira jantina. Spelling Malaikatun. Ikut spelling female ke male, Kak Suraya? Female. Kalau malaika singular, dia bukan malaika. Malaika plural malaika. Melayu cakap malaikat mau, malaikat Jibril. Itu bahasa Melayu. Dalam bahasa Arab, kalau satu dia malaikat, dia panggil malak. Malakun. Sebab tu bahasa dia Malakul Maut. Malak ataupun disebut betul, satu malak, banyak malaikat. So word tu tak mesti to express male female. Kadang-kadang benda tak ada jantina pun, any sex punya, kita boleh apa tu, bagi spesifik. Ada tamar buta, consider dia sebagai female. Okay. Kalau ya, ada yang alif maksura tu kan. So ya, information saya tambah je. Sebab saya zakat tanya tadi. Okay. Ika, any word ends with this alif? They call it alif maksura. Huh?
Broken alif. Oh, okay. Oh, okay. Maksudnya okay. Betul. Ah, betul. Okay. Okay, demam. Humma. Nampak tak alif belakang? Ya, tapi tak ada titik. Dia panggil alif maksura. Berarti kata ni broken alif. Humma. Demam. So humma tahtaju atau idha usiba bil humma, kalau seseorang itu ditimpa demam ataupun sakit demam, sakit usiba, usiba sahaja, usiba atau musibah, betul, usiba ditimpa, musibah atau musibah, yeah. Fa'alai, misal ni saya ni ada cakap buat dia, fa'alai an yatakhallasa minha, hendaklah dia cepat-cepat berubah baik daripada dia. Minha, sebab umma memang female, tak boleh minhu, minha. Okey, lagi satu, alif dengan hamzah. Nama perempuan selalu kalau bahasa Arab. Hasna'u. Hasna'u. Tadi warna hitam apa Bazin? Aswad. Aswad. Aswad kalau abang nak cakap male. Kalau abang nak cakap female, sauda. Abang jumpa orang Afrika, abang tak boleh kata hiya aswad. Tak boleh. Dia hitam lah. Sebab kita nak kata color kan. Kita orang Melayu. Perempuan dia, kita tak panggil buni, buni brown. Nah, kalau warna orang, dia panggil asman. Asman, macam nama Melayu kan? Asman. Huwa asman. Kita tak bilang, dia asman. Dia samra. Dia jadi female. Jadi kalau mina hitam tadi tu, mina bekah tu, ia sauda. Aswad mil, ia sauda. Sauda. Yang last dua ni kan tanda female. Betul? Sauda. Saya contohkan. Saya kan tanya tadi, hal hadhihi nazaratu aswadu launuha. Dalam sentence saya salah. Saya pun terlupa tadi. Sampai dekat saya tanya ni. So, saya kena tanya, hal hadhihi nazaratu, nazara female, sauda'un launuha. Baru jawapan dia, na'am, hadhihi nazaratu sauda'un launuha. Sebab dia, warna dia describe sifat dia. So, bila saya cakap pasal cemata, cemata female, color dia pun kena female. Sauda. Susah sikit. Susah sikit. Pedih sikit agak. So, ini untuk color. For color ke? Lain benda pun boleh pakai. Tak semua benda. Color, ada filters makanan, ada numbers. Oh, number lagi mending. Dalam grammar. Apa dia? No, nama dia opposite. Kalau colors, dia sama. Dia synchronize kan? Numbers, kalau misalnya 25. 5, 25 tak nak tengok dia nak cakap 25 apa. Umur lelaki ke perempuan. Kalau umur perempuan, bahasa Arab umur apa sekali? Umrun. Umrun, male, muzakkar. Jadi sebab umruhu khamsun wa isruna, itu kalau berpuluh-puluh ikut, maknanya tak payah pakai female. Kalau dah 100 kena pakai female. Kalau belas lagi tu buang terbalik, susah. Number susah. Syahri sebut tadi bagus, habbatu sauda. Sebab tu dia tak cakap habbatul aswad. Apa sauda? Black seed.
Habba, ada Tamar Mutara? Ada. Female. Sebab tu Sauda. Hajar? Aswad. Itu bukan Hajar, Sauda. Hajar bahasa Arab, batu. Hajar, mil. Muzakar. All male. Kalau nak ganti female, tukarkan je. So nombor satu saya tulis azraq, betul? Zarqa. Zarqa. Ah, tak apa, nanti dua depan saya akan lagi. Zarqa. Saya bagi blue, azraq. Zarqa. Ahmar, hamra. Hamra. Dekat Granada, alhamra. Ha kan? Okay, sebab dia dia Madinah Al-Hamra. Al-Hamra. Ada tak? Madinah Al-Hamra. So, dia tak Madinah Al-Ahmar. Okay. Tadi saya bagi blue, green, black. Sauda. Lepas tu, saya kasi apa? Green. Khadra. Yes. Kalau sayur, khadrawan. Okay. Nanti ke depan saya main lagi. Tak apa. Cuma kalau kita nak train, ganti je. Macam azraq, zarqa. Aswad, sauda. Abyad, baydha. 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 Abyad. Ha? Telur, baybun. Okay. Macam tadi kita kasi, Ramadi. Ramadi tak ada female. Tak ada Ramayda. Tak ada. Kalau Akhdar, Khadra. Akhdar, Khadra. Abra. Safra, yeah, thank you. Kuning, safra. Dalam Al-Quran, Allah masa cerita tentang lembu yang orang Yahudi tanya. Dia tanya kan, asmi lembu macam mana? Kalau apa? Allah sebut safra'un faqi'un launuha kasurun nazilin. Allah bilang nak lembu kuning-kuning, gold color. Lembu, bahasa Arab, ha, ikan dekat barakah. Bukan barakah dengan bakarah balik ya. Bakaratun, female kan? Sebab tu Allah sebut safra. Ditanya-tanya nak lembu macam mana kan? Lalalah bagi payus lah. Kau lembu warna kuning-kuning berang-berang itu, ha, kalau orang tengok, orang kata semua kan cantik. Lepas tu Allah kata safra'un faqi'un launuha. Launuha bakarah. Bakarah mu'annas. Ha. Okay? Tak apa, suruh dia jangan stres. Hari ini saya tak stres. Jadi cuba apa yang saya stres ni? Ini muskil lah. Maafi. Tak apa. Okay. Ni nanti saya save. Saya tu rahsia dulu lah. Tak apa, tapi kita ada question ni sebelah. Saya start mengakak dulu. Ya. Ya. Itulah. Itulah gila. Ya. Ya. Azraq. Betul. So, kita jadi Azraq. Zarqa. Zarqa. Dia terbalikkan aja ya, Zarqa. Dia terbalikkan aja. Ah, belakang tu. Ah, depan tu belakang. Terbalikkan lah. Ah, tambah Hamzah. Zarqa. Tambah Hamzah. Tapi for black, totally different. Aswad. Sauda. Azraq. Kak Zeraya, azraq dengan aswad sama bunyi tak? Tak. Iya. Aswad, af'al, azraq, af'al. Sama tak? Okey, bukan huruf tak? Bunyi dia sama tak? Saya, maka. Sama bunyi tak? Azraq, aswad. Sama bunyi? Sama. Kalau tukar, benda sama. Azraq, aswad, zarqa, sauda. Ha, sama kan? Bukan tu sama lah. Bawal. Bawal lah. Bawal dia tak kisah tu yang tu akan faham suara sekali. Tapi bunyi ni sama lah. Sama. Okey? Aywan, Sejana, ada soal? Putih? Maaf, sebu. Nanti visual ada FTV, sekali? FTV?
Ustaz Mizwan? Nah, Ustaz. Ustaz. Ayuh. Pronunciation. Ayuh. Oh, Hamzah dengan Ain. Hamzah dengan Ain, guys. Apa dia punya perbezaan? Sama. Okay, good. Abang, tolong. Farhan tanya soalan. Apa macam nak pronounce Hamzah sama Ain? Apa beza? Hamzah. Okay. Hamzah pada atas. Apa orang bunyi? A. A. Ain pada atas? A. Kasih bunyi apa tu? Tiga apa semua bunyi? Hamzah pada atas? A. A. Ain pada atas? A. Okay. Oh, tapi kalau bila dia join, dia ada A sikit. A. A. Bila Hamzah kat belakang, dia ada... Hamzah kat belakang? Sauda. Kalau Ain? Ain. Misalnya saya just tukar Hamzah tu pergi Ain. Sauda. Jadi Sauda Ain pekat ni. Hamzah kita lilai. Sauda. Sauda. Okay. Bahasa Arab pening. Pening. Apa pening bahasa Arab? Boleh? Demam. Bukan batuk pening. Masduk. Sekali lagi. Takat close, you're close. Apa dia tengok dia? Masduk. Ustazah ajar. Saya tanya Ustazah ajar. Memang kaedah betul. Tapi Arab tak pakai masduk tu. Pelik bunyi masduk tu betul. Macam malaria tapioca. Dia lah. Kalau awak siap pening aku. Allah sudah. Dia bilang. Sudah. Sudah. Setelahkan. Ya, sad, dal, alif, ain. Sudah. Sudah. Masduk tu kak, kira macam kena pening. Kalau kita kena sihir, itulah masduk tu kau tak pakai. Ana wallahi, dia bilang, ana wallahi ashur, saya rasa, I feel very giddy, Ustaz. I feel, sorry, cakap abutih pula. Ana ashur bis sudam. Wallah sudah dia bilang. Wallah sudah. Kalau yang boring tu, pening lah. Sudah dia bilang. So, Farhan, sudah. Dia tak boleh sudah. Tak ada word bahasa Arab, sudah. Okay? Okay. Apa Azim? Fik soal? Rindakan soal? Maafin. Sama. Farhan, khalas soal. Fisal? Fik soal dan? Ada soalan lagi? Sama. Apa Aram? Lisa? Lisa belum? Okey. Okey. Nah, maaf tu okey. Okey, okey. Masa apa apa? Lisa maknanya okey ke tak? Ya, Lisa. Ada mana tak ajar pun okey. Lisa belum? Masih. Masih ni kau okey? Bukan salah lagi. Minggu lepas kita belajar pasal Lisa. Lisa. Lisa kan belum? Lisa. Belum. Pakcik Amy? Pakcik Gina ada soalan? Ada. Syahari? Sudah. Okay. I can only pray for you. Ana adu laka ila Allah Ta'ala. Allahumma yassir. Allah mudahkan. Masa Syahri kata ana ashuru bi sudah. Dari bahasa Arab. Ada suaya. Ada qadim. Sa'ab. Sa'abul. Sa'abul. Nah, insyaAllah sahab. Sa'ab tu susah kan. Sa'ab yang inti. Ya. Okey, kalau itulah tak ada apa-apa, thank you everyone. Allah berkati kita. Cuma nanti Farhan nak kasih date kan? Sebenarnya kena kasih iman bertelefon. Kalau kakak rasa suitable class ni for you, nanti Farhan itu nak target 10 lessons before Ramadan. Cuma bila kita tutup? Cukup? Boleh lah, tapi ada one of the week. One of the week, dua kali kan? Yang lain tu betul cukup? Okay. Nak squeeze 10 lessons before Ramadan. Saya cakap lah, jadi cukup macam itu. Yes. Ramadan kalau kita tutup kelas terus. Dia sebenarnya pasal kelas kita kan malam. Jadi Ramadan kita malam kan tarawih. Jadi orang Indonesia mana mungkin kecuali ini kalau memang kita ni nak belajar hujung minggu. Tapi hampir mustahil. Kalau tak Ramadan pun kita belajar hari biasa. Contohnya kalau lepas raya berapa lama nak pergi tu? Haji tak nak berapa lama. Meninggal bahasa Arab ni. Sebulan tu, kita bagi break pasal memang baca Quran. Adalah ganti dia. Nanti
start nanti hari raya saya plan one whole day, two session. Kita coba Farhan kasih session. At the same time, kalau kita ada group chat, maybe saya boleh bikin video ke apa, sendiri-sendiri tanya-tanya. Maybe everyone, homework yang bukan casual punya je, bukan santai-santai. Tahu tak? Jangan stres. Tak. Saya tanya je, kaya Farhan dukung, satu-satu jawab lah, misal. So, just be jawab, misal. Siapa yang boleh lah, ibu saya ni yang pun tak boleh. Itu yang pun tu lah. Nak saya nak mute pun tak jumpa button saya Allah okey ni saya try save subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr wabillahi taufiq wa hidayah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you all. Fine. Detach means apa, Kak? Save.